So sekarang ni PKP, bagaimana cikgu nak mengumpul menggunakan Excel? Di sini saya nak kongsi satu cara lah yang saya buat menggunakan Excel lebih kurang 2 tahun sudah, iaitu pada tahun 2018. Kata berkongsi data melalui Excel tetapi melalui medium Telegram. Jadi bagaimana caranya? Okey, di sini caranya. Contoh. Tapi supbd kena rajin lah. Rajin sikit. Okey, save as. Kita simpan dalam komputer kita. Dan wujudkan satu folder untuk PBD sahaja. Kita nak buka satu file baru kan. Jadi saya lebih suka guna, kalau cikgu nak guna desktop lagi senang nampak kan. Tapi okey, katakanlah ambil je lah mana-mana pun di PC. Ambil bahagian OS ni ke. And then kita klik kanan untuk wujudkan satu folder yang baru. Okay, new folder. Katakan kita namakan sebagai PBD 2020. Macam saya buat tutorial lah. Nanti tertukar dengan saya punya PBD betul-betul. Okay, ini dia. Jadi Templat Pelaporan Pbd, contoh kita siap-siap lah kelas apa tadi? Kelas 1B kan. Contoh akhir tahun. Ataupun nak bagi ringkas, bagi nampak kita guna yang ringkas je, nanti susah nak baca. Okay, akhir tahun 1B. Dan kemudian kita save. Alright, akhir tahun 1B 2020. Jadi dia akan duduk dalam folder tu. Untuk menggunakan cara yang macam saya cakap tadi, cara Excel tadi, cara yang saya cakap tadi adalah sebenarnya menggunakan Excel sepenuhnya tanpa convert ke online, tanpa menggunakan OneDrive, tanpa menggunakan Google Sheets. Excel semata-mata. Tapi bagaimana cara untuk kita berkongsi dengan orang lain? Kita boleh gunakan cara Telegram. So, saya nak cari Telegram saya. Kita letak ke bawah kejap. Kecilkan. Banyak sangat keluar. Okey. Ini Telegram. Telegram for desktop. Jadi, untuk berkongsi, kita kena guna Telegram for desktop. Cikgu-cikgu belum ada Telegram desktop, boleh download saja dekat Chrome tab ni. Kita download nama dia Telegram desktop. Okay, ni sebab saya dah ada ni dia. Pergi kat Telegram desktop ni, search kat Chrome, dia akan ada. Okay, klik sini dan ikutlah langkah-langkah yang disarankan lah, yang disuruh. Okay, jadi dia akan duduk dekat desktop. Saya tak mau tekan lah sebab saya dah ada. Kan mungkin tak update je ni. Okay, jadi kita pun buka Telegram desktop. Sebab kita nak serahkan fail ini kepada guru kelas 1 Bestari. Ataupun jika tuan-tuan dan puan-puan bukan supbd
tapi diamanahkan oleh SUPBD untuk buat kelas tuan-tuan dan perempuan sendiri, maka tuan-tuan dan perempuan perlu wujudkan satu grup dalam Telegram ni untuk berkongsi file ini. So, cara dia, kita kena wujudkan satu grup baru, iaitu grup PBD kelas. Contoh, group name PBD kelas 1B 2020. Next, kita boleh pilih lah apa nombor telefon yang sepatutnya. Okey. Kalau bahagian ni cikgu boleh carilah. Kalau contohnya cikgu bahasa Melayu, add lah member kat sini. Okey, katakanlah saya just create. Dah buka Telegram macam ni. Kita boleh buat satu group special untuk memudahkan kita send Templat Pelaporan Pbd. So, contohnya saya namakan sebagai PBD tahun 1B 2020. Next, kita tak perlu add member, tak apa, kita create dulu. Cuba tengok siapa dah tak ingat. Create. Okay, mungkin kena add member jugalah. So, kita saya bubuh nombor habis saya dulu. Okay, create. Alright. So, maksudnya memang kena bubuh siapa-siapa dulu ya. Okay, kalau kita nak add lagi, kita boleh tekan yang ni lah. Add members. Okay, kalau kita nak add members dan kita pun pilih kawan untuk kita add. Okay, jika tidak, inilah dia group yang kita telah wujudkan. Jadi, kita nak buat public group ke apa ni? Sekejap. Kita tengok view group info. Takut kita buat bukan public group. Sekejap. Macam bukan public group. Macam public group macam ni. No? Okay, group type private dah. Okay, so tak ada masalah lah private ni. Okay, and then save. Okay, so kat sini kita boleh send template pelaporan PBD tadi. Kita klik gambar paperclip. Dan okay, sebelum kita send apa-apa, pastikan kita telah pun add members. Maksudnya dah letak dah guru bahasa Melayu, guru bahasa Inggeris, semua dah ada dalam ni dah. Bila semua dah ada dalam ni, kononnya ada 9 ahli members kat sini, baru kita boleh send template pelaporan. Okay. Jadi, sebab apa? Supaya kita tak buat kerja 2-3 kali kan. Kalau tidak nanti baru masuk dia tak dapat baca info dan sebagainya kan, payah. So kita buat sekali serentak. And then kita tekan paperclip ni untuk kita attach file yang tadi saya letak dekat OS ni, and then PBD tutorial akhir tahun. Okay, masukkan kat sini. Kita perlu send kat sini. Okay. And then kita bubuhlah tajuk dia ialah untuk tindakan siapa? Contoh, guru bahasa Melayu. Untuk tindakan guru bahasa Melayu, kita pun send.
Jadi, bila guru bahasa Melayu dah nampak yang ni, dia pun akan buka bahagian ni. Dia akan buka file ni dan dia pemasukkan data guru dia. Jadi, untuk tindakan guru bahasa Melayu ni kena ada lah. Dalam tempoh 3 hari ke, dan tempoh 2 hari ke. Dia kena isi siap-siap dah. Sebab nak bagi peluang lepas guru bahasa Melayu, guru bahasa Inggeris. Dia upload. Dia upload lah dia punya data tu apa. Dan kemudian guru bahasa Inggeris pula isi. Dan lepas guru bahasa Inggeris siap, untuk tindakan guru bahasa apa pula. Macam tu lah. Jadi, guru kelas bertindak untuk menyemak siapa yang dah isi, siapa yang belum, dan dia akan hantar balik. Jadi inilah medium yang saya gunakan pada tahun 2018 ketika mengutip Templat Pelaporan Pbd. Pada masa tu saya belum guna Google Sheet lagi. Dan kalau guru kelas memainkan peranan, mudah sebenarnya kerja SPBD. Kalau guru kelas tidak membantu untuk serahkan kepada guru mata pelajaran, semuanya nak bergantung pada SPBD, memang kerja SPBD memang teruk lah kalau guna Excel ni. Tetapi jika dapat kerja yang sama yang baik daripada guru kelas, insyaAllah kerjanya lebih ringan. Jadi kita akan dapat last kali subjek yang terakhir, kita akan dapat keseluruhan yang kita boleh cetak sebagai PDF. Kemudian kita boleh edarkan kepada waris dengan apa cara sekalipun yang bersesuaian dengan sekolah cikgu-cikgu lah. Okey, inilah cara yang paling mudah. Okey, jelas, iaitu melalui Telegram. Okey, sekian saja video saya kali ini. Terima kasih kerana menonton sampai habis. Dan jangan lupa untuk subscribe video saya ini ya. Jangan lupa tekan butang like dan subscribe video ini. Terima kasih.